먹었나? 목소리나. 스칸고파 완 산주 알마락 산주 알마락 남이 복지 소리 하고 와 봉스카 Thank you, sir. Thank you. Kalau tak pun pihak nak sokong na, nak sekarang pan sini former MLA atau former co-chairman tu lah, faham pelik itu esang bang, boleh tak cik dah. Hai panak kali. Kangkoba, one cewek kangkoba, jering di marak. Yang kampung tu ni champion, jering di marak. Betul sir. Ada one sini executive member, pa Natawal S Marakko, kita mesti boxer nak tak? Mungkinlah. Anda dini kepa Sanju Marak. Gombrak kali bobo. Champion kepa Wan Pangrak Ar Marak. Double. Tell us, sir. Bahwa kebenar cukup tanya, wan sini pak SR Sangma EM Tourism Golden Kamu cukup mana, bahwa bukti mana kita dapat. Rumah dia susah. Runners up wan Jacob Ki Sangma. Jacob Ki Sangma. Dongjakon. Jacob Ki Sangma dongjakon. Rongga desi so, sehingga pada jakup ti sengma dongja na. Dongja ni cuma de, sehingga pada one meditate di moment. Double. Boga ni rongte ko one cello na kengur adu na mana. Ayra, kita kudu kabin na. Matilah sir, matilah sir. Dalam sini chief guest se Avenues Armada CEM GSS ini kau tentang macam apa bukti nak kata mau bola. Rumah susuan ini kan ni, geli gempa anggapa rakam CCS marak. Kangupa Wan Chartina Ki Sangma. Budu Salgir Kao, Ganikupung Kao Ranasap Team, Wan Rongkon Sports Association. Kesian tiap zaman champion macam, ya kesian tiap zaman rana sepung aha. Ayo mana tang, kau tak kau nak hai? Rongkon sport association. Champion team, di mana muncullah, mana yang kau muncullah?
김 무태가 하여나 시방이 소피포 라이벌 지나 뭐라 땡아 다시 양나 아가나니야 마이크 양게 리멍 미스터 메갈레 만급한 칼라 쪽나니 아가나니야 그리면 제남 저쪽나 아가나니야 뭐 무태라 양 야 불신이 챔피언 하이 잡고 뽑나 야, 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 야,